그냥요. 그냥. 에이, 구친 꺼라 마칸. 에? 그네 bagi makan ke? Ha-ha. Bukan cari sendiri ke? Kalau nak bela kucing, bela betul-betul. Sayang dia, bagi makan, bagi minum. Kalau tak, kita menyiksa dia. Kan dia kecil lagi. Kesian. Ayah. Jom kita bagi dia makan. Ambil ini. Letak tu. Kucing tak makan semua tu. Kenapa pula? Sedap ni. Gaulkan nasi dengan ikan je. Yang lain tu mana dia makan?